told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni Mbak Abek Kaimu nak berasa nak naik ke Sebarau. Air tak banyak lagi, air ada sikit. Tapi moga petang hari kita boleh seko. Hari ni kita sampai apa dah dekat hujan. Okay, nak tengok ada hasil ke tak, apa-apa pun stay tune bos. Parok sifu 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 mori sage sifu ada bu? Ya. Eh? Ya. Ada ko? Aku hari dah pagi mana aku balik? Ada jeruk ni air naik sikit ada halu. Hai, sedang kaya dia tu malam lawak. Apa gak? Kecil lagi. Hai, hai. Aku mai bagi tadi tak selesai lagi. Dia nak ikat tak ikat you? Aku tahu nak tahu. Tu ngamak depan muka. Awak kena ngai. Sensor tu hair tau. Oh, kalau pecino cok berat dah ni.
Mari. Mari pergi, ya. Lalu tu dia ware. Tu dia ware. Nampak kau sabak. Boleh ke kau tai. Kena ngayu eh juga. Tu dia. Tu ware sabak. Tu ware. Tu kau gajah nyelek. Basuh dari pun kau eh. Basuh dari pun kau eh. Kena kelih ni, kena kelih. Selesai untuk pagi ni. Hari ni aku berkolejo dengan sipu nombor 2. Sipu bom, say hi sekali bom. Oh, tak lari eh. Dengan sipu ju. Sipu ju hari ni kumpau. Hari ni aku boleh seko pagi ni lah. Tengok tadi kalau ada rezeki pula, kita up video sekali lagi. Kalau tak ada. Okay. Kita balik. Hari uji ke holbak. Nak naik, nak turun, nak berhati-hati. Bismillah. Allah. Hari hujan, bosku. Sedap naik sikit hari ni. Jangan lupa like, komen dan subscribe, bosku. Say bye.